Okey geng, ada barang baru sampai ya. So kalau nak tahu apa, jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Okey geng, assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. So kali ni saya ada beli straight edge untuk circular saw ataupun router ke, kiranya yang boleh nak ni lah, kasi clampkan straight supaya kita boleh senang nak potong ke apa ke semua tu kan. Jadi boleh je kalau kita nak beli besi ke aluminium untuk buat benda ni ataupun kayu yang lurus eh. Tapi saya nak try lah benda ni. Jadi saya beli benda ni and then apa, kita boleh tengok lah macam mana function dia. Okey, kita unbox lah. So inilah barangnya. Eurotech straight edge eh. Straight edge yang ni yang 50 inci punya. So kegunaan dia untuk kalau kita nak tong papan ke apa ke plywood kan, kita boleh clampkan ni dekat plywood tu. Lepas tu kita gunakan tepi dia ni untuk jadikan landasan lah. So kalau nak beli yang macam track Makita semua tu, sangatlah mahal kan. Jadi saya nak try pakai ni dululah, yang Duratec ni. Jadi dia siap ada clamp sekali dekat sini. Jadi kita boleh alihkan dia. Kita boleh alihkan. Lepas tu nanti bila dah puas hati nanti kita clamp lah. So macam tu lah. So kita try tengok lah macam mana dia punya function ni. Okey, panjang maksimum yang dia boleh nak clamp ni ialah lebih daripada 50 inci lah. So dalam 128 cm, kalau dalam inci 50.5 inci lah. Jadi besar juga eh. Tapi ini adalah saiz yang paling besar lah. Saya beli saiz ni sebab kiranya boleh kerat plywood tengah lah. Plywood kan 4 kaki eh, lebar. Jadi kita boleh pakai benda ni untuk kerat plywood yang daripada full lah. Lepas tu dia ada T-track eh. So dia ada T-track dekat sini. Groove untuk T-track 2. Jadi kita boleh pasang attachment dekat sini ke apa kan. Kita boleh beli T-track attachment untuk kalau apa nak sambungkan dengan kita punya circular saw, supaya dia jadi track saw lah menggunakan benda ni. Build quality dia okey lah. Ni aluminium ni. Dia punya ni plastik, tapi dia macam plastik getah sikit lah. Lepas tu dia ada bumper guard dia lah. Bumper guard dia ni pun getah eh. Bumper guard dia pun getah. Dia grippy jugalah. Okay, saya ambil plywood. Okay, plywood ni saya dah pernah potong dah. Tapi bahagian lebar dia ni masih lagi original 4 kaki eh. Kita boleh tengok 4 kaki. Jadi kita akan try potong atas ni lah. Okey, cara kita nak pakai benda ni eh. Yang ni dah yang dah potongnya.
Benda ni boleh tarik-tarik eh. Ha, boleh tarik, tolak. Okey. So cara dia, kita alignkan yang sebelah sana tu tempat tombol tu. Ha, kita align dengan line tu. Ha, bawa rapat eh. Bawa rapat. Lepas tu yang ni pun align dengan tanda. Okey, bila dah align tu, kita tolak yang ni. Kita tolak sampai dekat sini eh. Okey. Lepas tu bila dekat tombol dia ni, kita tarik eh. Okey. Macam ni pun dah ketat dah. Kalau kita start daripada macam ni, ha, boleh tolak lagi ke bawah lah. So yang ni dah cukup ketat lah. Okay. Dah tolak eh. So kita test potong. Okay, eh, nampaknya potongan dia bersih eh. Jadi apa, memang senang je lah dia lalu ikut tepi tu, tak ada masalah. So tak ada melekat-lekat ke apa ke, tepi dia memang licin je, senang je nak light tadi. Maksimum dia 50 inci, 50.5 lah, 50.5 inci yang dia boleh nak clamp. Yang lagi kecil ni semua ni tak ada masalah lah. Kamu boleh claim je lah. Jadi senang lah pakai benda ni. Tak ada lagi mencari kayu yang straight ke mana ke semua tu. Okey, untuk video akan datang nanti, saya akan try buatkan cutting guide ni, jadikan dia jadi track eh. So sebenarnya Duratec ada jual dia punya plate untuk letak circular saw dia, untuk masukkan dengan cutting guide ni. So dia akan jadi track saw. Tapi saya tak dapat jumpa lagi benda tu, tak ada jual mana-mana. Bila kita tengok balik dia punya track dia tu, dia ada T-track. So saya rasa boleh bikin lah benda tu. So saya akan bikin benda tu lah untuk video akan datang lah. Jadi kalau belum subscribe lagi, subscribe dulu. So bila video tu keluar nanti, boleh tengok sekali lah macam mana saya buat benda tu. Okay, so itu saja kali ni. Kita jumpa lagi episod akan datang. Okay, bye.